Assalamualaikum, selamat pagi. Oh, betul-betul dalam hutan sekarang ni. Baru sampai dekat Sungai Tekam. Ni kira Makau Balak. Okey. Bawa 2 biji betul saya. Jalanan yang bagi aku cukup mencabar dengan loloda ni. Sebabnya tadi ada satu bukit. Sampai 3 kali try. Mula gear 2 tak boleh lepas. Pakai differential lock pun tak boleh lepas. Pakai C gear tak lepas, berkais. Taklah pakai gear 1 baru lepas. Sekarang ni lepas turun ni nak keluar ni mesti masalah. Sebab apa ni, rem ni berat. Dia ada beberapa bukit yang tinggi kat kawasan ni. Apa pun turunkan dululah. Tengok apa cerita lepas ni. Ini semalam aku isi dekat Paka, simpang kedai Mac Bulu ke dia orang cakap. Sekarang ni ada dekat Sungai Tekam, Kota Kelangi.
lebih 20 tahun tak pernah pandu basic betul-betul ni. Baru hari ni pandu paksa sebab daripada accident. Ini pun dah tunggu tak berapa jam dah.